Anak muda adalah generasi penentu masa hadapan negara dan golongan ini perlu dipersiapkan dari aspek sahsiah dan mental bagi memastikan generasi ini mampu mencorak masa depan negara kelak. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosi Wan Ismail berkata, harapan sama turut disuarakan bagi anak muda khususnya di negeri ini agar mencari dan mencungkil kualiti diri bagi persediaan. Kerajaan negeri sendiri sentiasa prihatin dan menyediakan pelbagai keperluan kepada anak muda sama ada dari segi akademik yang disalurkan antaranya melalui Yayasan Pahang ataupun bagi program-program keusahawanan. Beliau berkata demikian ketika program apresiasi anak Malaysia di platform Facebook Pahang Komedia. Sesi siaran langsung yang dihoskan oleh selebriti Kamal Adli itu turut menyaksikan Datuk Seri Haji Warosti beramah mesra meraikan 58 anak muda Pahang yang lahir pada tarikh hari ini. Sementara itu, menyentuh berkenaan kewujudan Majlis Tindakan Sosial Pahang MTSP, beliau berkata badan sukarelawan ini dianggotai oleh anak-anak muda di negeri Pahang. MTSP ditubuhkan ketika pandemik dan banjir melanda Pahang dan terlibat secara langsung sebagai barisan hadapan bagi membantu mereka yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Negeri Pahang bersedia untuk melaksanakan gelembung pelancongan apabila mendapat kebenaran daripada kerajaan pusat nanti. Pengurus Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan, Alam Sekitar, Perladangan dan Komoditi Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syakar Haji Syamsuddin berkata, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya seharusnya melihat perkara ini kerana sektor pelancongan di negeri ini juga turut menjadi perhatian Kebawahduli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Di negeri Pahang, lokasi seperti Bukit Fraser di Raub dan Pulau Tioman telah lama bersedia untuk kembali beroperasi bagi sektor pelancongan. Beliau berkata apabila kerajaan memutuskan melaksanakan program gelembung pelancongan domestik, ia sebenarnya memberi kelegaan dan sinar baharu penggiat industri pelancongan yang telah lama terjejas susulan penutupan keseluruhan rantaian sektor pelancongan akibat penularan pandemik COVID-19 sejak tahun lalu. Namun setelah segala perancangan dibuat termasuk mencapai imuniti kelompok, hanya Pulau Langkawi dibenarkan terlebih dahulu dan ia pasti sedikit mengecewakan penggiat sektor berkenaan. Katanya pembukaan semula sektor pelancongan perlu dilaksanakan bagi memastikan kelangsungan permainan industri pelancongan yang terjejas teruk sejak pandemik COVID-19 melanda negara. Kerajaan Pahang bersama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM kini sedang giat melaksanakan projek telekomunikasi di Pulau Tioman bagi memastikan perkhidmatan internet yang lebih baik dapat disalurkan kepada semua penduduk. Pengurus Jawatankuasa Sumber Manusia, Belia, Sukan dan Badan-Badan Bukan Kerajaan Negeri Pahang yang juga Ahli Dewan Negeri Tioman Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Johari Haji Husin berkata, antara projek dan usaha dilakukan melalui Pelan Jendela Pulau Tioman ialah pembinaan menara baharu, menaik taraf 8 stesen pemancar kepada 4G dan kerja-kerja sivil seperti pemasangan kabel fiber optik sejauh lebih 40 km di seluruh pulau. Selain itu, projek fiber optik di dasar laut sejauh 74 km yang menghubungkan Kuala Rompin ke Kuala Tekik telah siap pertengahan tahun lalu. Katanya lagi, dengan siapnya projek-projek ini, penduduk di Pulau Tioman termasuk pelancongan dalam dan luar negara akan dapat menikmati akses internet yang lebih laju dan stabil sekaligus merancakkan lagi pelancongan di Pulau Peranginan terkenal itu. Justeru beliau berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Warosi Wan Ismail di atas sumbangan kemudahan talian 4G untuk penduduk di Kampung Paya, Kampung Genting, Kampung Juara dan Kampung Salang serta lain-lain kawasan di Pulau Tioman. Begitu juga Pengurus Jawatankuasa Sains, Teknologi, Inovasi, Komunikasi dan Multimedia Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif dan SKMM yang berusaha sebaik mungkin menjayakan projek infrastruktur komunikasi di bawah inisiatif Pelan Jalinan Digital Negara ataupun Jendela.